Hello, Assalamualaikum dan selamat petang. Selamat bersama dengan Misha and Learn yang ke udara pertama kali untuk hari ini. Jadi bagi para penonton yang bersama kami di luar sana, selamat datang dan hari ini pada julung-julung kalinya kami daripada Front Asia dan juga daripada komuniti Facebook LinkedIn membawakan kepada anda satu siri baru yang diberi nama Meet, Share and Learn. Dan khusus untuk pada hari ini kita akan membincangkan berkenaan dengan topik adakah anda bersedia untuk 2021 bersama tiga guru panel yang kita undang khas pada hari ini. Okay, so welcome everybody dan sekiranya anda bersama kami, jangan lupa untuk komen di ruangan komen daripada mana anda bersiaran pada hari ini. Dan khusus kepada semua untuk bahagian kita kata professionalism development untuk meningkatkan lagi upskill kita punya kemahiran dan juga perkongsian hari ini khusus kita bawakan untuk anda Meet, Share and Learn. Dan topik pada hari ini adakah anda bersedia untuk 2021. Dan sebagaimana yang telah kita war-warkan di dalam media sosial kita iaitu melalui Facebook, Instagram dan juga Twitter Front Asia dan juga komuniti LinkedIn, topik pada khas untuk hari ini kita akan membincangkan berkenaan dengan apakah persiapan-persiapan yang boleh kita praktikkan untuk melonjakkan lagi 2020 anda. Okey, sesi persekolahan 2021 anda daripada sesi 2020 yang lepas. Dan juga kita nak dapatkan gabungan perkongsian berkenaan dengan gabungan medium dan bahan yang sesuai untuk pembelajaran. Dan finally kita nak berbincang berkenaan dengan amalan terbaik bagi memantapkan lagi keperluan PDP dan PDPR pada tahun ini. Dan saya tak berseorangan pada hari ini, kita bersama dengan tiga panelis hebat yang kita undang khas pada hari ini. Sebelum itu, let me run you through the agenda untuk sesi lebih kurang sejam ini. Okay, kita akan bermula dengan meet and greet bersama dengan panelis kita dan kemudian kita ada tiga pusingan iaitu ready, set and go. Dan setiap pusingan kita akan membincangkan daripada sudut yang berbeza berkenaan persediaan untuk memperhebatkan lagi sesi persekolahan 2021 ini. Dan oleh kerana ini adalah sesi bual santai dan kita kata kita bila meet, share and learn ni kita juga nak dapatkan pendapat anda, respon anda di lapangan bersama kami para penonton semua. Jadi kita ada sedikit aktiviti untuk semua. Alright, jadi tanpa melengahkan masa, mari kita memperkenalkan ketiga-tiga panelis kita. Dan let me introduce bring them to you one by one. Kita akan bermula dengan panelis yang pertama. Beliau merupakan seorang guru yang aktif berkongsi berkenaan dengan teknologi pendidikan. Beliau adalah edutech practitioner yang sangat aktif. Dan selain pada itu, selain pada berkongsi berkenaan dengan teknologi-teknologi pendidikan, beliau juga selalu berkongsi berkenaan dengan masakan-masakan, resipi-resipi yang sangat hebat di Facebook beliau. Jadi tanpa berlengah lagi, kita mempersilakan Cikgu Al Gamilo. Hey Cikgu Al. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, hey Cikgu Al, jadi kita difahamkan. Yes, ya, ya. Kita difahamkan Cikgu Al ada berita baru untuk kita. Difahamkan Cikgu Al bermula bertugas di tempat baru. Ya. Mungkin sesuatu yang Cikgu Al boleh kongsikan. Baru dua hari. Di mana tu? Ya, sebenarnya baru dua hari yang lepas saya dapat surat lah di SK Jambu Mokok lah. Sekarang ni mula bertugas di tempat baru di SK Jambu Mokok sebagai guru penolakanan kurikulum. Okey, baik, tahniah dan selamat datang. Selamat kita menabuhkan bakti di tempat yang baru. Dan hari ini kita nak mendengar dengan lebih lanjut berkenaan dengan topik-topik yang kita nak kupas bersama dengan Encik Al. Okey, dan untuk panelis kita yang kedua, okey, beliau bukan sahaja seorang yang jelitawan, beliau merupakan seorang Iron Lady di sebalik kejayaan sekolah beliau, membawa sekolah beliau ke peringkat antarabangsa perkongsian bersama negara Korea. Jadi kita nak mempersilakan Cikgu Chiu Su Lee. Hai semua. Hai, saya Cikgu Chiu dari SJKC Chongqing, Kedah. Cikgu Chiu, selain daripada kita kata aktif dan memenangi
pada tahun lepas Frog Teachers Award 2020, saya difahamkan Cikgu Chu juga berjaya membawa sekolah Cikgu AJKC Chung Cheng untuk bekerjasama dengan salah sebuah sekolah di Korea. Bila perkara tersebut terjadi? Tahun 2019, bulan 4, kami pergi ke Korea. Kemudian bukan satu sekolah, dua buah sekolah kami pergi ke sana, melawat sekolah sana and then exchange program untuk program FX. Okay, terima kasih Cikgu Chu. Dan yang ketiga, panelis kita, the last but not least, okay, seorang yang hebat yang merupakan also, kalau tadi kita ada Iron Lady, ini kita ada Iron Man di sebalik sekolah beliau, okay, di Johor, nun jauh di Johor sana. Mari kita persilakan bersama kita hari ini Cikgu Fazli Ishak. Hai Cikgu Fazli. Hai, okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang semua. Baik, Cikgu Fazli. Okey, difahamkan walaupun bertugas di utara sebenarnya di Johor, tapi sebenarnya Cikgu Fazli adalah berasal daripada utara. Ya, ya betul. Asal Kedah. Asal Kedah. Kedah which part tu Cikgu? Dekat Alok Stark. Dekat Alok Stark. Eh, sama. Ya. Okey, jadi hari ni kita bawakan panelis daripada tiga penjuru, daripada Terengganu, Kedah dan juga Johor. Dan saya pasti ramai yang tak sabar lagi untuk kita mulakan pusingan yang pertama. Mari kita terus kepada perbincangan kita pada hari ini. Di dalam pusingan yang pertama, kita akan melihat kepada perbincangan. Adakah anda bersedia untuk 2021? Dan apabila kita bercakap tentang persediaan 2021 ini, terutamanya untuk menghadapi sesi persekolahan ini, kebanyakan guru yang kita tanya, kebanyakannya dia akan respon, ya, saya dah bersedia. Mungkin kerana pada tahun 2020 yang lepas, kita dah ada PDPR 1.0. Kita dah pernah buat PDPR. Okay, ini dah kira PDPR 2.0. Ini dah kali kedua. Cuma kali ini, okay, walaupun kebanyakan daripada guru-guru kita dah bersedia, tetapi, okay, cabarannya amat berlainan. Cabarannya amat berlainan. Isu yang ditimbulkan juga amat berlainan. Jadi kita nak tahu daripada panelis kita pada hari ini, apakah persediaan yang mereka lakukan? Apakah kelainan di dalam persediaan yang mereka lakukan berbanding tahun-tahun yang lepas yang menyebabkan kita kata persediaan mereka lebih teratur dan membawa kesan yang lebih baik? Jadi untuk pusingan ini, kita akan mulakan dulu dengan Cikgu L untuk berkongsi. Okey, jadi Cikgu L, mungkin Cikgu L boleh kongsikan sedikit daripada segi persediaan. Apakah tips Cikgu L? Apakah satu perkara, that one different thing that you did yang memberi, yang Cikgu L beri perhatian yang membawa kesan? Alright. Terima kasih Azimah di atas jemputan pada hari ini. Baik, kalau kita lihat sebenarnya memang cabaran guru-guru pada pandangan sekini dan mereka perlu buat sesuatu yang kelainan. Kalau yang kalau saya boleh kongsikan, apakah persediaan guru pada masa kini adalah, kalau kita boleh lihat sebenarnya guru perlu ada tiga perkara bagi saya lah. Guru perlu ada tiga perkara untuk buat persediaan mereka. Yang mana yang pertama yang saya boleh kongsikan, guru perlu bersedia dari segi ABM, alat bantu mengajar. Di mana kalau kita lihat perbezaan 20 tahun dulu, 15 tahun dulu, dari segi peralatan tu sangat-sangat berbeza. Okay, kalau kita lihat cikgu kita zaman dulu pun peralatan dia yang teknologi pada masa itulah mungkin menggunakan kertas majung, menggunakan marker pen, whiteboard dan sebagainya. Tetapi bagi sekarang ini mereka perlu lebih menerapkan elemen alat ataupun alatan yang lebih melibatkan IT lah, ICT. Okay? Itu dari segi persediaan, dari segi ABM. Yang kedua, kalau kita dapat lihat, sebenarnya guru kita perlu bersedia dari segi bagaimana mereka nak menghasilkan content development. Di sinilah kita melihat bagaimana kompetensi, kemahiran cikgu-cikgu kita yang pada 2021 ni mereka perlu upgrade. Okay, kalau kita lihat, tahun lepas sebenarnya dah bermula dah. Kita dah bermula lama. Kalau macam sebelum ni, kalau kita masih ingat melalui platform, jadi sebenarnya cikgu kita dah banyak menghasilkan content. Walaupun begitu, tetapi cabaran untuk 2020 dan 2021, mereka perlu upskill di mana mereka perlu menghasilkan konten sendiri melalui pelbagai kaedah sama ada video ataupun dalam bentuk digital dan sebagainya. Okay? Dan yang ketiga yang saya suka nak sharekan adalah emosi dan mental lah. Memang kita tidak nafikan bahawa
cabaran untuk menjadi seorang guru pada 2021 ni, mereka perlu kuat dari segi emosi dan mental. Yang mana kalau kita lihat, guru perlu lebih masa untuk buat persediaan, perlu menghadapi pelbagai cabaran dari segi elemen dalaman dan luaran. Jadi apa yang saya nak katakan di sini adalah faktor emosi dan mental cikgu perlu stabil pada masa kini untuk di mana mereka untuk mengajar secara online seperti PDPR dan sebagainya. Okey. Okey, terima kasih Cikgu L. Okey, kita dah dengar sedikit tips daripada Cikgu L. Ada tiga aspek yang penting di situ. Okey. Dan untuk mengulas berkenaan dengan topik ini, seterusnya kita nak tanya pula kepada Cikgu Chu. Okey, Cikgu Chu, daripada segi Cikgu Chu sendiri dalam persiapan tahun lepas dah kita kata terkejut tergempar kena buat PDPR kan? Ya, sekolah betul. Tutup. Kali ini lagi sekali tutup. Apakah persediaan kali ini yang cikgu kata injection yang lain ataupun tambahan yang menyebabkan cikgu lebih confident dan lebih teratur berkesan kepada cikgu dan anak-anak murid cikgu? Okay. Amat jauh dan berlainan dan tahun ini bagi kami agak bercabarlah. Dulu sebelum buka sekolah, guru-guru akan sibuk dengan perhiasan kelas. Tetapi untuk tahun ni kami akan lebih mengutamakan keselamatan murid dan juga menyediakan bahan-bahan kebersihan di sekitar sekolah. Ini belum menerima announcement dari KPM. Kemudian selepas diberitahu, semua sekolah akan tutup, semua tumpuan daripada guru-guru daripada kami. Bagaimana kami nak menjalankan sesi pengajaran yang lebih berkesan dengan normal yang baharu ini. Sekolah saya merupakan sekolah pedalaman, saya rasa semua orang tahu. Internet di sekolah saya masih memuaskan, tetapi di rumah anak-anak murid saya, kebiasaan mereka hanya guna data saja untuk akses internet. So, untuk PDPR atas talian, kami tidak mewajibkan semua murid menggunakan, tetapi terpulang kepada kemampuan mereka. Kami juga menyediakan modul offline sebagai backup untuk murid yang tidak dapat pembelajaran atas talian. Pengajaran online juga dijalankan oleh semua guru pada jadual yang ditetapkan untuk tahun ini. Kami menyediakan video pengajaran, kami merekodkan video pengajaran yang atas talian untuk mengharapkan murid yang tidak dapat menyertai pun boleh merasai aktiviti dalam kelas talian. Kemudian untuk guru pula, saya rasa gadget merupakan alat yang sangat penting untuk guru zaman sekarang. Gabungan alat yang lengkap dengan media yang sesuai baru akan menyempurnakan tugas-tugas guru pada new norm hari ini. So, pihak sekolah pun meminjamkan laptop yang sedia ada kepada guru-guru yang memerlukannya. Dan untuk extra data, guru-guru, kebiasaan guru-guru ada to give teachers plan yang telah diberikan oleh YTL. So, mereka boleh guna juga. Kemudian untuk support yang lain-lain masih dalam perbincangan dengan PIBG. Dengar-dengar kata ada berita yang baik akan datang. Okey, ada berita baik yang akan datang. That's a very positive vibe, Cikgu Chu. Okey, sebelum saya teruskan dengan panelis kita yang ketiga, bagi para penonton yang bersama kita pada petang ini, apa kata Cikgu juga boleh komenkan di ruangan komen. Boleh kongsikan bersama kami apakah persediaan kali ini yang Cikgu buat, sesuatu yang berlainan yang sebelum ni cikgu tak pernah cuba, cikgu cuba kali ini dan ia memanfaatkan cikgu dan memberi kesan pada cikgu. Okey, yang seterusnya kita nak bersama dengan panelis kita yang ketiga, Cikgu Fazli Ishak. Okey, kalau tadi kita dengar Cikgu L dan Cikgu Chu memberi tips bercakap berkenaan dengan peralatan, berkenaan dengan emosi bagi Cikgu Fazli Ishak sini. Macam mana? Adakah perlu kalau kita lihat Cikgu Fadri Ishak segak bergaya bersama dengan headphone dan juga kroti yang sangat hebat tersebut, adakah itu adalah satu pelaburan yang kita kata mengujakan untuk membolehkan kita lebih bersemangat buat PDPR? Okey, terima kasih kepada moderator Cik Azima. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Okey, so untuk persediaan dan juga kelainan pada tahun 2021 ini, okey, tak banyak berbeza daripada tahun 2020 di SK Taman Bukit Indah. Okey, bermula pada tahun 2020, bermulanya PKP, kami menggunakan platform Microsoft Teams sebagai platform untuk PDPR, di mana guru-guru menyediakan modul dan juga
kelas secara bersemuka menggunakan Microsoft Teams video conference lah. Okay, so kelainan untuk pada tahun ini, tahun lepas kami masih mencetak modul-modul secara modul-modul yang bercetak lah menggunakan kertas supaya di mana parents boleh datang di sekolah dan ambil modul tersebut. Akan tetapi, okay, so apa-apa decision yang kita buat mestilah kita berasaskan data kan. So apa data yang kami dapat, tak ramai yang parents yang datang ambil modul yang bercetak, so dia akan jadi pembaziran lah. Okay, so pada tahun 2021 ni, okay, kelainan yang kami buat ialah kami menggunakan 100% kelas secara dalam talian menggunakan Microsoft Teams sahaja. So tidak menggunakan platform-platform yang lain lah. Okay, dan dalam Microsoft Teams tu juga kita ada embedkan pelbagai lah. Okay, video, ada modul-modul dalam talian. So modul-modul yang disediakan adalah secara digital. Dan kesan yang kami tengok, data yang pihak pentadbiran dapat, okay, lebih ramai murid yang join pada tahun ini kerana kita telah berjaya mengatasi beberapa masalah daripada segi kekurangan peranti dan juga data. Okay, so sebagai apa, sebagai penyelesaian masalah kepada murid yang tidak mempunyai data, okay, kita menyarankan supaya murid-murid ibu bapa apply melalui YTL Foundation, yang di mana murid-murid yang berada dalam B40 boleh mendapatkan peranti dan juga boleh dapatkan pelan data lah. Okay, itu yang kami buat lah. Okay, baik. Terima kasih Cikgu Fazli. Okay, kita dapat lihat di dalam kita kata pusingan yang pertama ini apabila kita membincangkan berkenaan dengan persediaan, adakah bersedia dan sebagainya, kupasan daripada panel kita menumpukan daripada segi emosi, peralatan, persediaan, media bercetak versus media digital, dan apa juga yang saya dapat notice di sini, ianya bukan effort daripada individu ataupun satu pihak saja. Dia adalah pengemilingan tenaga daripada pelbagai pihak. Okay, dan selamat datang kepada yang baru menyertai kita pada petang ini. Kami di dalam Meet Share and Learn bersama Cikgu El Gamilo, Cikgu Chu Suli dan Cikgu Fazli Ishak membincangkan tentang persediaan untuk memperhebatkan lagi sesi persekolahan 2021. Dan kami baru saja membincangkan di dalam pusingan yang pertama berkenaan dengan apakah anda bersedia untuk 2021, apakah persediaan yang anda buat yang membawa kelainan dan memberi kesan pada kali ini. Okey, kita sebelum kita teruskan dengan pusingan yang seterusnya, mari kita lihat siapa yang bersama kita. Kita ada di sini Cikgu Chang Tun Kwek. Hai, salam dari Dalat Sarawak. Hai Cikgu, jauh dari Sarawak. Terima kasih menyertai kita pada hari ini. Okey, kita juga ada seorang lagi EdTech Practitioner Teacher, Cikgu Aman. Hai, terima kasih Cikgu Aman bersama kami pada hari ini. Cikgu Andi Suhaili, assalamualaikum, selamat petang dan salam kenal. Selamat kenal Cikgu SK Batu Terlinggai. Dari mana tu Cikgu SK Batu Terlinggai? Okey, terima kasih bersama kami pada petang ini Cikgu. Okey, kita juga bersama kita pada hari ini Cikgu Yukok Hui. Hai Cikgu, terima kasih. Kita ada Cikgu Mu'alima. Hai Cikgu Mu'alima. Assalamualaikum warahmatullahi Cikgu. Cikgu Komini Hadi dari Jambu Bongkok. Wow. Okay. Terima kasih semua bersama kami pada hari ini. Jadi kita nak teruskan dengan pusingan yang seterusnya. Jadi sebelum kita teruskan kepada pusingan yang seterusnya untuk Meet, Share and Learn pada kali ini. Okay. Oleh kerana selepas ini kita nak membincangkan dengan lebih lanjut. Kita dah tengok daripada bahagian persediaan. Kita nak lihat pula selepas ini apakah medium bahan ataupun pendekatan yang sesuai, cadangan-cadangan daripada panelis kita. Sebelum itu, kami nak mendapatkan pendapat anda berkenaan dengan amalan anda sendiri. Medium manakah yang selalu para pendidik anda di luar sana gunakan di dalam menjalankan PDP dan PDPR. Sebagaimana yang kita tahu, di dalam PDPR yang kali kedua ini, oleh kerana kita dah berpengalaman pada tahun lepas, sekarang ni kita di dalam usaha untuk mencari resepi yang sesuai, gabungan yang sesuai, apa yang berkesan kepada anak murid kita. Kerana kita tahu di dalam pendidikan,
tidak ada istilah one fits for all, okay? Dan saya pasti cikgu-cikgu di luar sana di dalam masa kita kata seawal tahun bulan Januari ni dah menggabung jalinkan banyak tools untuk pengajaran cikgu sama ada PDP bersemuka ataupun PDPR. Jadi sertai kami, beritahu kami, okay, saya senaraikan di sini ada 6 persidangan video, video conference, it can be like Google Meet, Microsoft Teams, WebEx, Jitsi, Teams dan sebagainya. Rakaman video boleh jadi YouTube, rakaman video yang biasa ataupun mungkin cikgu menggunakan platform media sosial sama ada Facebook, Instagram ataupun TikTok yang semakin popular sekarang. Ataupun cikgu selesa menggunakan platform e-learning, boleh jadi platform Microsoft, platform Google Classroom, platform Frog dan banyak lagi. Kita ada banyak apps seperti Banchi, Wakelet dan sebagainya. Tak ketinggalan juga aplikasi komunikasi WhatsApp, Telegram dan juga mungkin ada cikgu menggunakan laman sesawang ataupun blog pendidikan sebagai bahan bantu mengajar. Jadi rank your favorite or your preference di dalam skala 1 hingga 10. Okay, kalau paling suka letak 10. Jadi kita nak lihat daripada cikgu-cikgu semua yang mana satu yang paling cikgu gemar suka. Yeah. Alright. Sementara cikgu mengisi pengalaman cikgu memberitahu kami berkenaan dengan pengalaman cikgu ini, cikgu boleh akses kepada menti.com di pada handphone cikgu ataupun laptop cikgu. Mudah saja menti.com dan terus masukkan kod ini 4818840. Jadi sementara cikgu mengisi dan memberitahu kami tentang pengalaman cikgu, kami akan teruskan dengan pusingan yang kedua. Okay? Jadi ini antara kita kata memes ataupun banyak sekarang ni di media-media sosial cikgu membincangkan dengan hangat dengan kita kata aktif setiap malam ni sebelum tidur memikirkan kaedah PDPR yang sesuai sebab kita sentiasa nak berikan yang terbaik kepada anak murid kita, sesuatu yang berkesan kepada anak murid kita. Jadi dalam memikirkan menentukan kaedah PDPR yang sesuai ni, saya pasti semua cikgu ada amalan yang tersendiri. Yang berkesan, yang masih tercari-cari, mungkin yang dah jumpa, yang mungkin nak menambah baik dan sebagainya. Kita nak dengar daripada para panel kita sendiri berkenaan dengan pelaksanaan sesi Persekolahan 2021 ini. Apakah medium, bahan dan pendekatan yang sesuai, yang berkesan kepada mereka. Jadi untuk pusingan kali ini, kita akan mulakan terlebih dahulu dengan Cikgu Chu Suli. Okay, Cikgu Suli. Cikgu Chu. Jadi yourself, pengalaman cikgu sendiri, okay, apakah kita kata praktik yang cikgu praktikkan, aplikasi ataupun medium ataupun bahan yang berkesan kepada cikgu yang memudahkan tugas cikgu dan berkesan untuk cikgu dan anak murid cikgu? Okay, bagi saya apa-apa medium pun boleh digunakan. Yang penting tu sesuai dengan anak murid kita pada masa yang sama meringankan ibu bapa yang di rumah. Hari ini saya hendak memperkenalkan FrogBoost kepada para penonton. FrogBoost ni di dalam FrogVLE, platform FrogVLE. Okay. Saya menggunakan FrogBoost yang terdapat dalam FrogVLE seperti saya katakan untuk platform e-learning untuk PDPR kelas saya. Sebab utamanya adalah di murid dan wari saya sudah biasa dengan pelantar ini. Kami bermula pada tahun 2017. Mereka agak familiar lah dengan aplikasi yang terdapat di dalam FrogVLE. So, tiada masalah untuk mereka waktu penggunaan. Yang pentingnya menyenangkan mereka waktu pembelajaran. Bagi saya, FrogBoost ini merupakan satu package PR yang sangat lengkap. Terdapat lebih kurang 5,000 site pembelajaran yang meliputi SK, SJKC dan juga SJKT. Site untuk sekolah menengah pun ada di dalam FrogBoost. Di dalam bus ini telah sedia ada dengan bahan pengajaran dan pembelajaran seperti video, latihan, aktiviti pentaksiran dan juga quiz yang bergamifikasi. Yang special di sini, guru-guru boleh mengubah sesuai dengan add-on bahan atau aktiviti pengajaran ikut kesesuaian murid. Bagi saya, amat mudah, template dan bahan semua sudah sedia ada. Yang pentingnya murid have fun learning melalui latihan yang bergamifikasi walaupun belajar di rumah. Okay, baik. Mungkin Cikgu Suli nak
perkenalkan Frog Boost dengan lebih lanjut lagi kepada para penonton, how do it looks like? Okay. Okay, untuk nak access Frog Boost ada dua cara. Satu, boleh terus log in dengan ID Frog VRE ataupun guna Learn From Home. Kalau para penonton boleh terus kepada Facebook, LinkedIn atau For Asia dan juga Learn From Home untuk dapatkan Frog Boost ini. Okay, dia ada banyak. Dia ada SK, SJKC, SJKT untuk skor rendah. Kemudian semua subjek pun ada, ada subjek teras dan subjek bukan teras. Okay. Kemudian di dalam Frog Boost ni dia lengkap dengan semua benda daripada standard kandungan, standard pembelajaran. Kalau sebagai cikgu dia akan familiar dengan benda-benda inilah sebabkan kita ada di SKP kan. Sini lengkap dengan semua benda ini. So kita hanya rujuk sahaja, template pun ada, bahan pun ada. Quiz ada, latihan ada, aktiviti pun disediakan. Kalau guru rasa tak cukup lagi, murid saya lebih kepada murid yang cemerlang, cikgu boleh tambahkan bahan-bahan di dalam. Add-on sahaja. Kamu nak masukkan video pun boleh, tapi di sini semua lengkap dengan video-video pengajaran. Okay. Kemudian untuk yang di sini saya nak kenalkan untuk pentaksiran lebih kepada bermain game. Tapi game di sini jangan kelirukan. Game di sini dia hanya singkat sahaja. Mungkin satu minit sahaja untuk tiga soalan. So murid-murid walaupun di rumah mereka tak rasakan bosan untuk pembelajaran, mereka boleh main sambil belajar. Bagi ibu bapa kita pun rasa tenang dan selamatlah tengok murid-murid anak-anak kita boleh belajar sendiri di rumah walaupun sekarang yang wabak yang semakin serius. So kita bersama-sama untuk bantukan murid kita. Okay, terima kasih Cikgu Suli. Okay, itu perkongsian Cikgu Suli antara kita kata Cikgu Suli telah memberitahu kita oleh kerana beliau dan sekolah beliau telah biasa menggunakan platform e-learning. Jadi mereka terus memilih untuk meneruskan penggunaan kerana dah biasa di situ ya. Kita nak dengar pula daripada Cikgu Fazli Ishak. Okay. Jadi Cikgu Fazli Ishak sebagaimana kita tahu merupakan kita kata tulang belakang kejayaan SK Taman Bukit Indah. Okay, di mana beliau telah berjaya membawa ke semua rakan guru beliau daripada sekolah tersebut untuk sama-sama upskill in the digital learning. Ada berapa orang guru semuanya di SK Taman Bukit Indah, Cikgu Fazli? Okey, sekarang kita ada lebih kurang 43 orang. Okey, tahun lepas kita ada 44. So seorang dapat berpindah ke Pahang. Wow, sekolah yang besar jugalah ya. Agak besar. I mean 43 dekat 50 orang ramai. Okey, bagi Cikgu Fazli sendiri, okey, daripada segi cadangan, apakah tools yang berkesan untuk cikgu sendiri dan juga rakan-rakan cikgu sendiri yang cikgu nak cadangkan kepada guru-guru yang menonton kita untuk mencuba? Okey, seperti mana Puan Sulis cakap tadi, okay. So pemilihan platform istilah biasanya kita pilih platform yang dah biasa digunakan oleh student dan juga parents. Parents dah terbiasa dengan platform tersebut. So di SK Taman Bukit Indah, kami mula menggunakan Microsoft Teams bermula pada tahun 2019 di mana saya telah taklimatkan kepada parents on how to use the Microsoft Teams bermula tahun 2019 lagi. Okay, so murid-murid pun diajar menggunakan Microsoft Teams dan pada awal tahun 2020 sebelum kita bermulanya PKP, saya telah melatih semua murid saya untuk menguasai penggunaan Office 365 di mana Microsoft Teams merupakan salah satu platform yang ada dalam Office 365. So bila bermulanya PKP, tanpa membuang masa kami terus menggunakan platform yang telah ada. So kami dapat melakukan daripada sekolah fizikal kepada sekolah dalam online sekolah online secara agak seamless lah. Okay, di mana cikgu-cikgu pun telah dilatih dan 100% guru di SK Taman Bukit Indah merupakan Microsoft Innovative Educator Expert pada tahun 2020 sehingga 2021.
Okay, so medium yang kami gunakan yang pertama ialah Microsoft Teams, okay, sebagai platform utama untuk perjumpaan dengan students dan juga pengedaran modul secara digital. Selain itu, dalam Microsoft Teams diletakkan juga blok-blok pendidikan dan juga kita ada integratekan Wakelet, YouTube dan pelbagai lagi lah, okay, aplikasi. Dan segala maklumat-maklumat rasmi untuk parents dimasukkan ke dalam Microsoft Teams juga. So tidak digunakan medium seperti Telegram ataupun WhatsApp lah. Okay, so segala-galanya dalam satu tempat. Dan Microsoft Teams ni juga menjadi sebagai satu school management system dan juga platform untuk ERPH untuk guru-guru di SK Taman Bukit Indah. ERPH, ya, cikgu. Jadi maksudnya di sini semua semua guru menggunakan ERPH di dalam platform ini. Ya, betul. Semua guru menggunakan ERPH dalam ni termasuk pentadbir. Dan seperti mana yang tuan-tuan perempuan nampak, portal buku teks digital dihasilkan menggunakan website rasmi sekolah di mana boleh dijadikan rujukan bukan sahaja untuk murid-murid di SK Taman Bukit Indah tetapi murid-murid di seluruh Malaysia. Okey, menarik. Satu perkongsian yang sangat menarik. Kalau tadi kita lihat Cikgu Chu Suli memilih platform, satu platform e-learning iaitu platform Frog dengan kerjasama sekolah juga. SK Taman Bukit Indah juga menggunakan platform juga, platform Microsoft. Tapi interesting di sini, Cikgu Fazli kata dia tak guna langsung WhatsApp dengan Telegram. Okey, yeah. That's very interesting. Terima kasih di atas perkongsian. Dan sebelum kita bersama dengan panel kita yang seterusnya, Cikgu L, okay, kita nak lihat sekejap siapa yang bersama kita lagi pada petang ini. Kita ada bersama kita Cikgu Jang Arkham Mystic. Assalamualaikum, salam Malaysia Island. Hai Cikgu. Kemudian kita ada Cikgu Sylvia. Hai, good day everyone. Cikgu Wan Fauzia. Okay, waalaikumsalam Cikgu. Ini antara guru-guru yang kita kata aktif ni ber-PDPR. Cikgu Amy Rosiana, tajuk yang menarik insyaAllah. InsyaAllah semoga manfaat kepada semua. Alright, dan ini lagi sekali. Oh, hari ni kita ada ramai daripada Sarawak. Salam dari Subi Sarawak. Hai bro Najmi. Alright. Baik, Cikgu El. Masih lagi dalam kupasan yang sama. Medium bahan yang sesuai ataupun pendekatan yang sesuai. Saya pasti ramai guru-guru yang berada di dalam keadaan INCL. Banyak kita lihat dalam media sosial, banyak cikgu-cikgu dia kata, alamak PDPR nak mula, saya baru tukar sekolah, sekolah baru, saya tak kenal murid saya, ataupun saya dapat tingkatan yang baru, macam mana saya nak terus buat PDPR. Jadi daripada pengalaman CL sendiri, mungkin ada tips untuk para-para guru menangani situasi ni. Okay, baik. Terima kasih kepada Azimah. Sebenarnya tidak jauh beza dengan kalau kita dengar apa yang dikupaskan oleh Cikgu Suli dengan Cikgu Fazli Isak tadi. Tapi sebenarnya pada saya antara medium yang kebanyakan je yang saya lihat situasi sekarang dan cikgu-cikgu kita guna dan even saya sendiri adalah kalau kita lihat daripada book tadi, dia ada persidangan video, dia ada rakaman video, yang itu memang kita sentiasa gunakan. Platform media sosial tu kita kuranglah sebab kalau kita lihat kan pelajar-pelajar kita kurang menggunakan Facebook, tetapi WhatsApp memang ada sekarang ni menggunakan. Dan yang menariknya sekarang kalau kita dapat lihat bahawa cikgu-cikgu kita banyak yang buat video melalui media sosial seperti TikTok. Kalau tidak, kalau you all berkesempatan bolehlah tengok hashtag Cikgu Malaysia, okay? Di mana ramai di kalangan warga pendidik kita dah menghasilkan video pendidikan di dalam TikTok. Yang sebelum ni kita lihat TikTok lebih kepada hiburan, tetapi sebenarnya didik hibur di dalam TikTok juga ada. Okay? Dan selain daripada itu, platform. Kita dapat lihat bahawa banyak platform yang digunakan di luar sana. Seperti macam sebelum ni kita ada VLE dan sekarang ni untuk di peringkat kementerian kita ada Portal Delima. Kalau anda dapat lihat yang slide yang dikongsikan ni adalah kenapa saya paparkan ini? Kerana saya vote lebih kepada rakaman video. Kenapa saya kata rakaman video? Kalau kita lihat sebenarnya mana-mana platform, even platform e-learning, even di media sosial, mereka banyak berkongsi menggunakan video. Jadi kalau masih lagi ingat kupasan saya pada topik yang pertama tadi antara anak-anak, content development. Bagaimana cikgu kita menghasilkan content? Kalau secara atas talian,
kalau kita lihat video sebenarnya dia boleh secara online dan offline. So itu antara kelebihan yang kita dapat lihat. Dan kalau sekarang ni memang dia dah jadi fenomena dah, di mana ramai cikgu kita yang menghasilkan video masuk di dalam YouTube. That's why kalau kita lihat, yang pertama kalau kita dapat lihat macam cikgu itu sendiri, kalau anda nak akses apakah video-video yang dihasilkan oleh guru-guru kita, anda boleh akses lah melalui cikgu.net, di mana di dalam tu adalah himpunan di kalangan guru-guru kita yang menghasilkan video yang sebenarnya kita bermula daripada awal. Dan benda ni dia jadi meletup apabila berlakunya MCO pada tahun lepas 2020 pada bulan Mac, di mana di situlah bermula gerakan Cikgu Tube, di mana kita banyak berkongsikan tips-tips kepada guru-guru kita bagaimana menghasilkan video dan sebagainya. Jadi konten video ni sangat-sangat penting. Selain daripada cikgutube.net, anda juga boleh lihat dalam portal EduWeb TV yang sememangnya ada. Dan sebenarnya cikgu kita yang menghasilkan video juga, anda boleh berkongsi di dalam ruangan ilmu, di dalam platform Delima. Kalau kita dapat lihat bahawa platform Delima ni, semua guru, semua murid ada ID. Jadi mereka boleh akses dan boleh melihat apakah video-video yang cikgu kita sendiri hasilkan. Isu-isu sekarang ni, kalau kita boleh dengar sekarang ni adalah kebanyakannya kita dengar lah yang di luar ni mengatakan cikgu mengambil video orang lain, dia just share link video cikgu lain, just share link soalan cikgu lain. Tetapi itu yang kita dapat lihat bahawa apabila 2021 ini sebenarnya bila PDPR mula digalakkan kepada cikgu kita, kita lihat dah ramai di kalangan guru kita yang sudah mula menghasilkan video, sudah mula menghasilkan soalan-soalan sendiri. Kerana apa saya katakan sedemikian? Kerana hanya guru saja yang mengetahui apakah kesesuaian level murid di kelas mereka sendiri. That's why kenapa bagi saya memilihkan penghasilan video ini sangat penting. Kerana di sinilah kita dapat lihat bahawa keperluan video kena dilakukan secara online ataupun dimaturun secara offline. Okay? Okay, sangat menarik. Okay, kalau kita tengok di sini, kalau saya dapat kupas sedikit daripada perkongsian ketiga-tiga panel kita, yang pertama adalah pemilihan mengenal pasti bahan, mengenal pasti bahan ataupun platform untuk digunakan. Kemudian ada juga di sini kita kata keperluan untuk kita bahan yang sedia ada versus dengan bahan yang kita nak bangunkan ataupun kita nak develop. Dan juga sharing is caring, bahan-bahan dah banyak, mungkin ini dapat membantu cikgu-cikgu di seluruh negara untuk menjimatkan masa mengenal pasti bahan apa yang boleh diambil dan boleh dikongsikan bersama dengan rakan-rakan guru. Okay, baik. Tadi kita ada berkongsi kepada para penonton kita berkenaan menti.com dan kita nak dapat tahu daripada para penonton kita apakah kita kata preference mereka. Mari kita lihat, kita dah ada di dalam jangka masa yang sedikit ini, lebih kurang dalam 5-10 minit ini, kita dah ada sedikit kita kata maklumat sebanyak daripada 14 orang responden. Okay, dalam skala 1 hingga skala 10, okay, kita dapat lihat di sini yang paling banyak 8.2 aplikasi komunikasi WhatsApp ataupun Telegram, very interesting, diikuti dengan 6.6. Okay, 6.6 platform e-learning, dan kemudian kita ada rakaman video. Rakaman video 6.3. 6.3. Yes. And then after that kita ada persediaan video 4.7, laman sesawang blog pendidikan 4.5 dan juga platform media sosial 4.1. Jadi kita nak bersama juga dengan panelis kita, kita nak tahu sama ada sama tak kita kata preference ataupun kecenderungan mereka dengan maklumat yang kita dapati daripada lapangan ni. Walaupun sekarang ni kita kata kita ada 14 responden, tapi jangan risau bagi cikgu-cikgu yang menonton kami di siaran ulangan yang tak dapat bersama kami secara langsung, masih boleh masuk ke menti.com dan masukkan kod 4818840 dan masukkan input cikgu. Ini masih terbuka sehingga 3 hari lagi. Okay? Baik, kita nak bersama dengan apa kata Cikgu Fazli dulu. Okey, Cikgu Fazli, kalau kita lihat daripada respon daripada rakan-rakan guru kita yang masuk ke menti.com dan beri skala ini, kebaikan mereka suka aplikasi, suka guna WhatsApp dan Telegram. Dari cikgu tadi sendiri, cikgu dah terang-terang mengatakan cikgu tak menggunakan aplikasi komunikasi WhatsApp dan Telegram. Bagaimana cikgu
kita kata menangani dari segi komunikasi tanpa menggunakan aplikasi komunikasi WhatsApp tu, bagaimana cikgu sebenarnya memberi pemberitahuan, announcement dan daripada pilihan yang berenam ini, yang mana satu yang paling banyak cikgu guna? Okay, so seperti mana saya cakap tadi, okay, aplikasi komunikasi tidak digunakan. Okay, pada mulanya kami mengadakan taklimat, okay, taklimat secara live YouTube, okay, kepada parents bagaimana nak menggunakan platform. Walaupun kami dah bermula pada 2019, di mana kami telah memperkenalkan Microsoft Teams, okay, tapi akan tetapi pada 2020-2021 kita menerima murid yang baru, so kita pun dapat parents keluarga yang barulah ke dalam keluarga SK Taman Bukit Indah. Okay, so tak semua parents tahu menggunakan platform yang telah disediakan. Okay, so sebagai penyelesaian, pihak sekolah telah mengadakan live streaming, okay, taklimat kepada ibu bapa, di mana ibu bapa akan masuk ke live streaming YouTube, dan kami juga telah mengedarkan panduan satu persatu macam mana nak masuk Microsoft Teams, macam mana nak login, macam mana nak parents nak buat pengumuman, macam mana parents nak bertanya pun telah diterangkan melalui modul panduan dan juga taklimat secara live streaming. Okey, dan setiap hari murid SK Taman Bukit Indah akan belajar secara persidangan video menggunakan Microsoft Teams, dan setiap kelas memang telah dirakam kelas tersebut. So, hasil rakaman video tersebut akan dikongsikan semula ke dalam channel Microsoft Teams mengikut subjek lah. Okay, so apa yang penonton pilih kat sini agak berlainan di SK Taman Bukit Indah, di mana kami lebih ke arah persidangan video, rakaman video dan juga menggunakan laman sesawang. Okay? Okay, terima kasih Cikgu Fazli. Sangat menarik kalau kita tengok perkongsian Cikgu Fazli. Kalau kita tengok ada tiga yang penting di sini, platform itu sendiri, kemudian live streaming dan juga rakaman video. So gabungan ketiga ini sangat-sangat menarik. Mungkin kita kata rakan-rakan guru di luar sana ataupun pentadbir sekolah boleh mempertimbangkan untuk melihat kepada gabungan ketiga-tiga platform ini. Okey, kita nak tengok pendapat seterusnya daripada Cikgu L dahulu. Okey, Cikgu L, kalau kita tengok di sini, Cikgu L sendiri kata tadi Cikgu L lebih prefer kepada rakaman video. Okay, rakaman video versus persidangan video. Dan kita tahu antara isu sekarang adalah on-screen time untuk anak-anak dan juga masa untuk guru-guru untuk buat online classes back-to-back. Jadi bagi Cikgu L sendiri, apa yang antara keenam-enam tools ini yang paling banyak Cikgu L gunakan dan kenapa? Okay. Baik, terima kasih sekali lagi Puan Moderator. Kalau anda dapat lihat pada skor yang telah diberikan, skala yang telah diberikan oleh audien di luar sana, kenapa saya dapat lihat bahawa mereka mengaplikasi. Tapi sebelum tu saya nak jawab dulu soalan Azimah, kenapa saya memilih kepada video. Okay? Jadi kalau lihat pada skala di sini, video dalam ranking yang ketiga. Ya. Yeah. Ya, video adalah ranking yang ketiga. Namun kenapa saya kata video itu sangat penting? Kalau kita lihat sendirilah di mana-mana platform, sama ada di platform e-learning, di dalam aplikasi komunikasi, di dalam platform media sosial, even laman sesawang dan persidangan video, memang mereka tidak terlepas daripada hasil rakaman video. Jadi boleh bayangkan tak kalau video tu tak ada dalam dalam WhatsApp, dia nak letak dia. Tak ada video. Maknanya hanya teks semata-mata. Ataupun kuis soalan. Okay? Kalau dalam platform e-learning, kebanyakan platform e-learning memang sasar, memang ada video di dalam tu untuk menerangkan konsep dan sebagainya. Dan kita lihat juga media-media yang lain. Kalau dalam media sosial, TikTok tak saya katalah, memang TikTok memang fullnya adalah daripada rakaman video. Jadi kenapa saya kata rakaman video ni penting bagi saya adalah kerana apabila kita, seperti yang saya nyatakan sebentar tadi, bila kita merakam video sebenarnya, konten tersebut dia boleh digunakan secara online ataupun offline, dan konten tersebut juga boleh ditonton, ulang tonton semula pada bila-bila masa.
even sekarang ni di peringkat kementerian kita sebenarnya kalau kita dapat saksikan bahawa banyak telah TV, rancangan-rancangan TV pendidikan telah diperkenalkan dan telah diperluaskan pada masa kini. Jadi kalau isunya sebelum ni kata tidak ada internet, mereka ada alternatif lain. Mereka boleh menonton televisyen untuk untuk menonton siaran rakaman video pengajaran yang telah dihasilkan oleh guru-guru kita. Jadi sebab tu peranan-peranan kita sekarang ni adalah pada saya, kenapa cikgu menghasilkan video, sebenarnya yang saya katakan tadi ianya sangat penting sebab perkara yang kita nak sampaikan dengan cara mudah adalah dengan rakam video. Kita nak tunjuk step by step sebenarnya yang memudahkan ni adalah secara video. Sebab kalau murid tak faham, dia boleh ulang tonton. Dia boleh previous dan boleh forward. Itu kenapa saya memilih lebih kepada rakaman video. Even sekarang ni pun kalau kita lihat sebenarnya di rata-rata cikgu dah ada channel YouTube sendiri. Dan saya yakin even Puan Azimah sendiri pun dah ada channel YouTube sendiri. Kalau cikgu Sudi, cikgu Fazli memang confirm ada lah. Kan? Tak ada. Kita ada guru kan, ya. Cikgu Amir bersetuju dengan pandangan Cikgu L berkenaan dengan rakaman PDPR. Cuma ramai rakan-rakan guru rasa malu bila berhadapan dengan kamera. Mungkin ada tips yang boleh dikongsi. Ya, terima kasih kepada Cikgu Amir. Jadi kalau kita lihat, betul, pada permulaan ni memang kebanyakannya cikgu dia malu. Even bila saya pergi ke sekolah sebelum ni pun, sekolah yang sebelum ni, sekolah SK Seberang Marang, di mana cikgu dia pun beritahu, cikgu L tak apalah, dah biasa buat video. Kita orang ni belum biasa lagi. Jadi macam mana nak menangani isu yang macam tadilah, malu berhadapan dengan kamera. Sebenarnya itulah kata practice make perfect. Kita bermula dengan asas. Mungkin cikgu boleh tunjuk dengan rakaman hanya pada kertas ataupun kepada melalui buku. Cikgu tulis-tulis dan berikan penerangan. Contohnya matematik, boleh tunjuk konsep macam mana nak menjawab soalan dan sebagainya. Kita boleh rakam dalam kertas saja dulu. Itu yang paling basic. Okay? Kalau malu nak tunjuk muka kan? Tapi slow-slow insyaAllah boleh praktis lah. Maknanya tengok di depan cermin ataupun rakam 2-3 kali. Sebab saya yakin kebanyakan ni cikgu-cikgu kita ni, even saya sendiri pun, even Cikgu Zuli dan Cikgu Fazli pun, mula-mula kita nak berhadapan dengan kamera memang fobia. Memang ramai orang fobia. Even kalau tanya pelakon sendiri pun, mereka pun bermulanya adalah malu-malu. Tetapi apabila mereka dah biasa, cikgu kata saya bukan pelakon. Itu pelakon tak apalah, tetapi mereka pelakon tu sebab mereka dah biasa. Jadi kita sebagai guru, kita berlakon sebagai seorang guru sebagaimana kita mengajar dalam kelas. Even satu tips yang mudah yang saya boleh kongsikan adalah, contohnya cikgu sedang mengajar, cikgu rakam je. Bila 4-5 kali dah cuba buat macam tu, cikgu akan rasa macam tidak wujudnya kamera tu. InsyaAllah. Practice make perfect. Okay, thank you Cikgu L. Sangat menarik. Yeah. Dan saya juga sebenarnya sangat tertarik dengan soalan Cikgu Amir, dan saya mengikuti perkembangan rakan-rakan guru kita. Saya lihat banyak guru-guru yang buat video pengajaran dan pembelajaran, dan ada juga cikgu yang sangat kreatif. Okay, dalam masa mengajar tu dia tak tunjukkan diri dia sendiri, tapi dia tunjukkan perbuatan dia, dia tak tunjukkan diri dia, dia hanya tunjukkan dan ada suara dia untuk terang. Ada kehadiran, kita rasa kehadiran diri situlah bila kita dengar suara dia. Jadi ini satu soalan yang saya nak lontarkan kepada tiga panel saya, soalan spontan saya. Sekiranya cikgu diberi pilihan untuk membuat video pengajaran, adakah video pengajaran cikgu akan mempunyai imej cikgu ataupun tak ada imej cikgu, hanya suara saja? Sebab kita tengok sekarang banyak juga trend, skill-skill buat bahan video melalui Canva, PowerPoint, boleh letak gambar kita kat hujung. Kan, keluar gambar kita kat hujung sebab ada juga kajian yang kata sebenarnya berbeza, ada gambar dengan tak ada gambar, ada suara dengan tak ada suara. Jadi Cikgu Fazli sendiri, kalau Cikgu Fazli sendiri buat video, Cikgu Fazli akan letak tak gambar atau muka Cikgu Fazli di situ? Okay, so pendapat saya, memang kita akan kena letak sebenarnya. Okay, so based from research yang saya pernah baca, okay, salah satu best practice untuk online teaching, dia perlu ada muka guru. So kena ada apa, wujudkan apa, teacher presence tu. So kewujudan guru tu perlu ada. So kalau sekadar ada animation tanpa muka guru sebenarnya, okay, sebab student kita ni dia suka tengok muka cikgu dia, okay? Anggaplah cikgu kita apa, cikgu ni memang paling handsome sekali dan paling cantik sekali. So di mata anak murid kita memang macam gitu sebenarnya. Okay, so
permulaan kalau rasa malu-malu, okey, boleh letak gambar statik dulu. Okey. So sebenarnya kalau saya buat video, kalau tak ada muka sendiri, macam penerangan dengan parents pun, okey, saya akan selitkan juga PIP, picture in picture. So muka saya tu kena ada. Okey, supaya dia orang boleh tengoklah. Okey. Kepuasan tu bila ada muka sendiri dalam video PDPC. Okey, itu pendapat saya. Itu daripada Cikgu Fazli. Cikgu Chiu. Cikgu Chiu, malu ke tak kalau nak letak gambar dekat dalam video? Malu mesti malu kan, siapa pun malu. Tetapi saya rasa anak murid lebih suka nampak cikgu di depan. Kemudian masa sekarang lagi mereka tak boleh balik sekolah, pasti rindu sangat guru kalau berbanding dengan ibu bapa yang sekarang duduk rumah. So, lebih baik cikgu berdepan di depan kamera, rakam sahaja video anda. Sedikit pun tak apa, sedikit demi sedikit, lama-lama kita akan biasa dengan keadaan itu. So, go ahead teacher, don't worry about this. Kami pun mula daripada malu-malu, kemudian kami pun boleh berdepan di depan sini. Cikgu El, tadi kita dah dengar daripada dia memang memang suggest sampai bagi contoh pelakon lagi. Tapi saya nak tanya Cikgu El, kalau saya still malu nak letak ataupun nak tampil di depan kamera, kalau saya cuma gantikan dengan suara saya, memadai tak? Macam saya rasa saya bersependapat juga dengan Cikgu Fazli katakan tadi. Maknanya kalau nak letak suara saja pun sebenarnya tidak ada masalah. Tetapi sebenarnya hasil kajian juga menyatakan bahawa pelajar-pelajar kita sebenarnya kalau dapat tengok muka cikgu dia sebenarnya dia lagi feel. Even sekarang ni dia ada aplikasi-aplikasi yang menarik. Mungkin Cikgu Fazli boleh tengok muka tak? Yes. Dia gunakan Snapchat dan sebagainya. Sebenarnya cikgu ni dia kalau kita nak jadi lebih kreatif sebenarnya kita kena buat sesuatu kelainan. Buat sesuatu kelainan. Sebab hari ni dia tak nak buat emoji. Kita minta Cikgu Fazli lah. Cikgu Fazli. Sebenarnya kita boleh tukar pelbagai wajah kita. Contohnya macam Cikgu Fazli. Dia lagi mungkin show. Yes. Ini right. So kan tengok formalnya. Ini me. Yes. So itu yang saya katakan tadi. Siap pakai Ray-Ban. Ya. Itu yang saya katakan tadi. Keperluan masa kini adalah cikgu perlu menguasai sedikit kemahiran IT untuk menjadikan hasil pembelajaran bersama dengan pelajar lebih menarik dan lebih menyeronokkan. InsyaAllah. Very interesting, very interesting. Sebab saya teringat bila tengok anime cikgu apps Cikgu Fazli tadi, teringat saya kepada Zepeto yang mana cikgu buat video tapi dia kartunaskan diri dia sendiri kan. Itu pun satu perkara yang saya rasa sangat menarik. Okay, pendapat yang terakhir Cikgu Suli berkenaan dengan adakah pilihan anda similar dengan para penonton kita? Saya sebenarnya tertarik sebab Cikgu Suli banyak menggunakan platform di mana bila kita mendengar daripada cikgu-cikgu di luar sana, kebanyakan cikgu ataupun pendidik dia suka bahan yang senang nak akses tanpa menggunakan login. Jadi kenapa tak pilih laman sesawang ataupun blog pendidikan? Kenapa nak login masuk ke dalam platform? Apa pendapat cikgu? Ini memang soalan yang bukan daripada guru-guru. Kebanyakan soalan ni adalah daripada parents, ibu bapa, disebabkan mereka tak faham kenapa tak boleh belajar terus, kenapa perlu login dulu baru belajar. So agak confused lah bagi mereka. Tapi bagi saya, semua di sini saya pun pernah guna dan sedang mengguna. Untuk yang tadi Cikgu El yang katakan yang video itu macam asas lah. Kalau kita nak guna platform, kita juga perlu gunakan video. Kita nak gunakan WhatsApp, juga kena video. Rakaman-rakaman semua video ini boleh direkod dan boleh disimpan. So bila-bila masa kita pun boleh guna. Tetapi untuk saya buat masa PDPR sekarang, saya lebih mengutamakan kepada keadaan murid saya. So untuk kelas PDPR saya, saya gunakan gabungan medium iaitu aplikasi komunikasi saya juga gunakan, platform e-learning saya guna dan persidangan video saya juga guna. Untuk WhatsApp group, saya lebih kepada menyampaikan maklumat kepada ibu bapa dan murid. Saya juga buat WhatsApp video call dengan murid-murid tahun 1 waktu transisi. Disebabkan saya sekolah SKM, sekolah luar bandar pedalaman, kemudian agak susah untuk murid-murid. Ibu bapa pergi bekerja, murid hanya tinggal dengan datuk dan nenek sahaja.
So kesianlah kalau mereka tidak dapat belajar. So bagi saya, ini adalah paling mudah dan basic untuk mereka melalui WhatsApp, melalui WhatsApp video call. Tapi untuk platform pula saya pengguna, tadi saya ada sebutkanlah untuk saya guna for VLE. So di sini di Malaysia kita ada banyak platform yang boleh pilih. Cikgu boleh pilihkan mana yang sesuai untuk anak murid kamu. Saya guna for VLE. Kemudian disebabkan tadi di depan saya ada katakan ia sangat lengkap. Murid saya sudah biasa dan saya boleh add onkan bahan tu pada bila-bila masa. Yang video tu saya boleh add on masuk sahaja, rakam masuk sahaja. Untuk tahun yang akan datang pun boleh guna semula. Disebabkan kita sudah masuk video, kita lengkap dengan standard kandungan, kemudian lengkap dengan latihan, kita boleh guna semula ikut kesesuaian dan tahap murid. Untuk platform e-learning ini, saya rasa agak membantu juga dan sangat sesuai dengan keadaan murid saya. Ada sekolah yang boleh, ada sekolah yang tak boleh. Tapi yang pentingnya murid kita dapat ilmu. Disebabkan bukan semua murid boleh belajar pada masa yang sama. Macam kita record video, kita boleh tengok semula, kita boleh nanti ada data kita perlu tengok pun boleh, tak ada masalah. Ada yang perlu tunggu ibu bapa balik dulu baru boleh buat kerja, ada yang perlu faham data yang seperti yang saya katakan. So guna platform e-learning boleh dapat belajar bila-bila masa. Kemudian Meet dan Teams tu saya juga akan guna untuk mempersembahkan site pembelajaran saya. Di dalam Frogboost saya agak kaya dengan bahan disebabkan saya letak dalam di dalam tu ada video yang seperti bahan-bahan semua pengajaran semua ada di dalam. Okay, kemudian untuk Teams dan Meet, kita boleh berkomunikasi terus dengan murid-murid kita. Murid-murid mengemukakan idea, so komunikasi dua hala boleh berlaku melalui Teams, melalui Meet. So amat sesuai juga untuk PDPR, tapi terpulang juga kepada kemampuan murid lah. Guru boleh mengetahui kefahaman setakat mana. Kalau kita nak buat pentasiran pun boleh. So bagi saya, saya gunakan gabungan medium yang semua ada di sini. Kemudian untuk menyempurnakan pengajaran dan pembelajaran saya. Okay, terima kasih Cikgu Chiu. Sangat menarik ya, sekiranya para penonton, para guru-guru di luar sana tertanya-tanya. Ya, soalan yang saya lontarkan kepada panelis kita pada kali ini adalah spontaneous. Jadi ini adalah pendapat daripada pengalaman mereka sendiri. It's very interesting sebagaimana yang kita dengar daripada Cikgu El, Cikgu Fazli Ishak dan Cikgu Cusuli. Kita dapat lihat di sini ada kita kata as we say before, for education solution is not something that one fits all. Jadi yang penting sekali Cikgu selesa, selesa dengan bahan yang Cikgu gunakan. Okay, jangan risau kalaulah kata tak pernah login masuk. Okay, struggle dengan menghadapi login dan sebagainya. Boleh cari bahan yang tak payah login dulu. Bermula dengan bahan yang tak payah login dulu. Okay, sambil-sambil guna tu kita upskill kemahiran kita kepada login kepada platform yang lebih kita kata stabil dan di dalamnya kita kata lebih bersepadu, integrated dan kita boleh track perjalanan pembelajaran murid kita dengan lebih baik. Dan juga daripada segi kita kata penghasilan video dan sebagainya tadi, jangan risau sekiranya malu nak menunjukkan muka dan sebagainya. Jangan risau, boleh kita kata start dengan belakang tabir dulu. Sikit-sikit buat appearance keluar kan. Okay. Alright. Kita nak masuk kepada pusingan kita yang ketiga. Okay, kita dah wrap up kepada pusingan yang kedua. Jadi sebelum tu kita nak tengok sedikit rakan-rakan yang masih lagi bersama dengan kita. Terima kasih Cikgu Muhammad Lotfi. Waalaikumsalam. Cikgu Fizahara. Terima kasih Cikgu. Cikgu Nora Sinta, thank you so much di atas sokongan. Okay. Kita ada juga dengan kita Cikgu Wembeng Heng. Selamat petang. Okay. Cikgu Wembeng Heng ada komen ni. Apa kaedah menarik murid mengikut sesi PDPR secara dalam talian masa PKP ini? Kita dah bincangkan sedikit sebanyak tadi kaedah yang menarik lebih kepada pendekatan lah kot kan. Tak apa, kejap lagi kita akan tanya kepada para-para panelis kita, para panelis kita, bukan para-para Sakura ya, para panelis kita. Cikgu Jeffrey, selamat petang. Okay, ni peminat Suli. Cikgu Nizam, hai Cikgu Suli. Okay, untuk round yang ketiga, pusingan yang ketiga.
pusingan yang ketiga kita akan melihat kepada macam mana nak memperhebatkan lagi sesi persekolahan untuk tahun 2021. Bagaimana kolaborasi komiti guru dan kerjasama ibu bapa dapat memainkan peranan. Sebab tadi round yang pertama untuk ready kita dah tengok apa persediaan, apa kelainan persediaan yang kita boleh buat. Dalam round yang kedua set kita lihat medium, bahan, pendekatan yang cikgu-cikgu semua gunakan. Dan yang ketiga untuk go, kita tahu sebagaimana African proverb say, if you want to go fast, you go alone. But if you want to go far, we go together. Jadi pastinya ini bukan satu usaha individu. It's not isolated effort. Ini memerlukan kolaborasi komiti guru dan juga kerjasama ibu bapa yang sekarang ni kita kata merupakan isu yang hangat. Jadi kita nak lihat, okay, nak mendengar daripada para panelis kita, okay, berdasarkan pengalaman mereka sendiri, di dalam profession mereka, di sekolah mereka, bagaimana mereka memanfaatkan ataupun membuat usaha-usaha kolaboratif bersama komuniti guru dan juga kerjasama bersama ibu bapa. Jadi untuk round yang ketiga ini, kita akan mulakan dengan Cikgu Fazli Ishak terlebih dahulu. Ya. Cikgu Fazli, sebagaimana yang kita tahu, Cikgu Fazli merupakan kita kata tulang belakang kepada kejayaan SK Taman Bukit Indah. Okay, dan bagaimana selain daripada cikgu membawa rakan-rakan guru, bukan senang ya cikgu nak membawa kesemua rakan guru di dalam satu sekolah boleh mendapat, boleh level up digital skill. Jadi apa tips cikgu untuk kolaborasi, kolaboratif bersama guru dan juga juga kerjasama bersama ibu bapa bagi memudahkan sesi PDPR di sekolah cikgu? Okay, so untuk bersama-sama naikkan satu sekolah sekaligus. Okay, saya mulakan pendekatan AAA approach ni bermula pada tahun 2017, bermula pada di mana tahun menggunakan Afrop VLE lah. Dan tahun 2017 tu merupakan tahun pertama saya menjadi guru penyelaras bestari. Okay, so AAA approach saya ni ialah A tu approach. Okay, saya mendekati guru-guru ni. Okay, kelainan saya ialah saya suka approach cikgu-cikgu veteran lah. Okay, sebab cikgu-cikgu veteran ni bila mereka dapat buat sesuatu yang diorang rasa mudah menggunakan ICT, so diorang ni suara guru-guru veteran ni mampu mempengaruhi satu sekolah sebenarnya. Okay, so dari segi approach lah. Okay, dan assist. Okay, so bila saya dah approach dan diorang berminat, dan saya akan bantu diorang sehingga mereka mampu untuk menjalankan sesi tersebut secara kendiri tanpa perlu bantuan lagi lah. Dan yang terakhir A-nya ialah appreciate. Okay, so appreciate ni di mana pentadbir sekolah akan memberikan sedikit insentif, bukannya bagi duit sampai RM1,000, RM2,000 ke, tak ada. So kita bagi CJ penghargaan ataupun kita bagi speaker ke, headphone ke, mouse ke sebagai penghargaan kepada guru-guru ni. So bila pendekatan ke bila guru-guru veteran ni dapat menguasai kemahiran ICT, so tak ada masalah bagi guru-guru yang lebih muda sebenarnya. Sebab guru-guru yang lebih muda ni mereka lebih mudah untuk belajar sebenarnya. Okay, so pendekatan yang sama saya telah present, okay, bila diberi peluang oleh KPM untuk mewakili Malaysia ke AIV iaitu Alcop Internet Volunteer, di mana saya telah present best practice apa yang saya lakukan kepada sekolah-sekolah di negara APEC. Okay, so mereka rasakan approach yang saya buat ni sebenarnya. Okay, selalunya bila ICT, diorang akan cakap, okay, bagi cikgu muda dulu, bagi cikgu muda tu. Sebenarnya kita jangan tinggalkan eh. Okay, so kita bergerak secara satu pasukan. Okay, so jangan tinggalkan. Sebab saya pernah tengok ada satu gambar ni. Okay, serigala eh. Okay, yang tua tu berada di hadapan eh. Okay, yang veteran tu berada di hadapan, yang kurang sihat tu berada di hadapan. Okay, supaya tak tertinggal. Okay, so yang muda-muda yang lain tu mengikut di belakang. So komuniti guru yang lain yang saya sarankan untuk kita ikuti ialah di Facebook, saya suka Teachers Collection dan juga LinkedIn. Okay, kita ada banyak perkongsian daripada cikgu-cikgu di seluruh Malaysia mengenai best practice, kaedah-kaedah pembelajaran. So boleh tengok dalam tu, kita boleh dapat banyak ilmu baru.
So kalau nak cakap saya ni expert sangat dalam ICT, tak, eh. Sebenarnya saya pun belajar juga. Okay, keep on belajar lah. Okay, sebab kita punya tempoh pembelajaran ni kita tak pernah habis, tak pernah tamat. Tak ada benda yang kita akan terus expert. Okay, seterusnya dalam LibIn kita ada guru-guru yang sentiasa berkongsi pendekatan yang terbaik. Sama seperti yang ada dalam Teachers Collection. Dan memandangkan pandemik ni bukannya isu nasional, so isu global, so kita ada guru-guru di seluruh dunia yang menghadapi masalah yang sama. Mereka pun tak pernah mengajar secara remote macam kita ni, okay? So kalau tahun lepas kalau rasa macam tak expert lagi, tak apa, itu tempoh pembelajaran kita sebenarnya. Okay, tahun 2021 ni mesti improve lah. Okay, so komuniti guru yang saya selalu join ialah MIE Expert. So di mana kita ada ramai MIE expert di seluruh dunia, dan sekolah saya SK Taman Bukit Indah sebagai Microsoft Showcase School, setiap bulan kami ada perkongsian amalan terbaik Microsoft Showcase School, di mana apa yang sekolah-sekolah di luar negara buat mungkin boleh diaplikasikan di Malaysia. Dan apa yang kita buat sebenarnya kita jangan rasa macam cukup bagus ke apa yang kita buat di Malaysia ni, tapi sebenarnya apa yang kita buat di Malaysia ni sebenarnya kadang-kadang lebih bagus daripada orang lain. Okay, seperti school management system dan juga ERPH tu bila dibentangkan, okay, dan saya bentangkan bersama dengan MIE daripada Belanda, dia orang pun tak pernah terfikir idea ni sebenarnya. Okay, so apa yang idea yang kita buat tu sebenarnya kita boleh sharing di peringkat global sekalipun. Okay, itu pendapat saya lah. Dan seterusnya, kerjasama ibu bapa ini sangat-sangat penting sebenarnya. Terutama macam sekolah saya lah, sebab sekolah rendah. Untuk dapatkan kerjasama daripada ibu bapa ni sangat penting, sebab untuk sekolah rendah, untuk dapatkan sokongan ibu bapa ni, ibu bapa kena faham dulu apa yang pihak sekolah nak laksanakan. Kalau ibu bapa tak faham apa yang sekolah nak laksanakan, dari sini kita tak akan dapat sokongan . Sebab dia tertanya-tanya, apa benda sekolah buat ni? Okay. So macam mana kita nak tackle, so kita boleh bagi penerangan dulu kepada PIBG, dan kita ada KSIB pun. So daripada PIBG dan KSIB ni pun diorang akan boleh spread the news lah kepada parents-parents yang lain. Dan kenapa saya selalu buat panduan-panduan itu ibu bapa, kadang-kadang saya buat untuk panduan parents sekolah saya je sebenarnya. Okay, sebab saya nak parents di sekolah saya ni, dia tahu apa hala tuju sekolah, apa matlamat sekolah, apa yang sekolah buat. Selain dua itu, komuniti guru dan juga komuniti ibu bapa, saya nak tekankan dekat sini, kita perlu ada hubungan dengan komuniti yang setempat yang lain. Okay, kita tahu sekolah tak banyak duit . Okay, nak dapatkan duit bukannya senang. Okay, so hubungan dengan komuniti yang lain seperti baru-baru ni SK Taman Bukit Indah diambil menjadi sekolah angkat kepada Yayasan Iskandar Puteri, dan pihak yayasan telah menyumbangkan lebih kurang RM10,000 kepada pihak sekolah. Kemudian pihak sekolah juga telah menyediakan satu studio rakaman, sebab seperti mana JL cakap tadi, video ni sangat-sangat penting. Sebab penerangan yang paling efektif daripada video. Sebab budak pun memang suka tengok video. Okay. So, kalau kita tengok, dia tengok apa? Tengok YouTube. Dia tengok apa lagi? Dia tengok TikTok. Itu sebenarnya video tu. Okay. Daripada video ni lah kita dapat manfaatkan supaya murid-murid dan juga guru ni dapat menyediakan panduan yang lengkap dan pengajaran yang efektif lah kepada murid-murid. Okay, studio saya menelan belanja lebih kurang RM17,000 juga . Okay. So kalau kalau tak ada hubungan baik dengan komuniti, okay, itu sebenarnya menjadi angan-angan kosong je lah. Sebab kalau saya nak keluarkan sampai RM17,000 tu, saya beli motor ke kan. Okay. Okay. Jadi lepas ni cikgu-cikgu di luar sana boleh PM Cikgu Fazli macam mana ni? Adakah perlu buat crowdfunding ke ataupun apa tu punya strategi tu? Saya rasa yang paling
menarik perhatian guru-guru yang di luar sana, terutamanya guru sekolah rendah, sekolah kebangsaan, pentadbir sekolah kebangsaan adalah panduan ibu apa tadi. Jadi mungkin nanti boleh Cikgu Fazli kongsikan. Cikgu Fazli sendiri selalu berkongsi di media sosial beliau, Facebook dan Twitter, berkenaan dengan panduan ibu bapa nanti. Ya, Cikgu? Nanti ada ni permintaan ni daripada Cikgu Mizan dah tanya ni terang-terang. Boleh tak share tu contoh panduan yang Cikgu Fazli buat? Okay, okay, I think that will be very beneficial for other school to see macam mana bentuk panduan ibu bapa tersebut. Terima kasih banyak Cikgu Fazli. Seterusnya kita nak kepada Cikgu Chu Suri. Okay, Cikgu L kita simpan last sekali. Okey, Cikgu Suli. Cikgu Suli, berkenaan dengan kita kata kolaborasi komiti guru kerjasama bersama ibu bapa ni, kita tahu SJKC Chuncheng, okey, sejarah Encik, sejarah pencapaiannya terkenal dengan sarana ibu bapa yang sangat berkesan, di mana kita tahu pada masa yang lepas di SJKC Chuncheng, ibu bapa tu sendiri volunteer jaga makmal pada hujung minggu nak pastikan anak murid masuk makmal. Okay, jadi bila dah jadi MCO dan jadi PDPR macam ni, apakah kesan, apakah kita kata real case on the ground for SJKC Chuncheng, dan bagaimana kolaborasi komiti guru dan kerjasama bersama ibu bapa itu diteruskan pada tahun ini? Okay, ya, saya amat bertuah mempunyai parent yang sangat support kepada semua aktiviti sekolah dari dulu hingga sekarang, walaupun kami sekolah pedalaman sahaja. Amat bercabar juga untuk kami pada tahun lepas dan tahun ini. Sebelum wabak ini, sekolah boleh buka mama komputer kepada murid-murid untuk pembelajaran atas talian, boleh menjalankan aktiviti yang bermacam-macam dan juga dapat bantuan daripada cyber cafe yang berdekatan untuk memberi ruang pembelajaran kepada murid-murid saya. Tetapi dengan wabak yang semakin serius, sekolah terpaksa tutup, murid-murid tidak dibenarkan masuk sekolah. Kebanyakan murid kami merupakan keluarga B40, ibu bapa nelayan, perlu kerja dan device hanya ada satu sahaja untuk kongsi dengan adik-beradik. So, ini yang masalah yang sangat-sangat serius untuk masa pembelajaran sekarang lah. Kalau terusan lagi, murid mungkin akan kecicilan ataupun ketinggalan. So, kami cuba untuk selesaikan apa yang kami boleh ikut kemampuan sekolah. So, sekolah pinjamkan netbook yang sedia ada kepada murid-murid yang diperlukan. Kami menggalakkan murid memohon handphone dan data daripada YTL waktu MCO tahun lepas. So tahun ini bereslah dengan bereslah semua settle, mereka boleh sambung belajar dengan online. Untuk komuniti guru pula, saya telah bekerjasama dengan guru-guru di SJKC untuk menghasilkan bahan pengajaran dan pembelajaran. Semua bahan ni kami berkongsi kepada guru dengan guru, guru kepada murid. Tujuan grup ini ditubuhkan untuk berkongsi ilmu dan bersedia membantu guru yang perlu bantuan. Amat bangganya, kebanyakan guru di sini telah ada YouTube channel sendiri. Seperti kata Cikgu L lah, sekarang semua cikgu-cikgu dah mahir dengan rakaman video. Mereka boleh bina bahan sendiri dan latihan sendiri, soalan sendiri kepada murid mereka. Yang penting sekali, mereka boleh sudi kongsikan kepada semua guru-guru di SJKC. Bersama kita akan berjalan dengan jauh, berganding bahu kita akan dapat kejayaan. So tidak kira guru atau ibu bapa, bantulah mereka yang hendak mempelajari, bersama-sama kita ke arah kemajuan anak-anak kita. I just curious, macam contoh sekolah cikgu sendiri kan, sekarang ni apabila murid-murid di rumah, okay, adakah mereka mendapat sokongan ibu bapa ataupun mereka bersendirian oleh kerana ibu bapa keluar bekerja? Tengok keadaan murid, ada yang mereka tinggal dengan datuk dan nenek, ada yang hanya bersama dengan sibling saja disebabkan satu handphone, ada yang pinjam daripada pinjam lah kongsi dengan ibu bapa, ada yang satu handphone kongsi dengan adik-beradik, semua macam tu sahaja. So kalau untuk kita cikgu ataupun keluarga yang biasa, kebiasaan ibu bapa ada satu, kemudian anak murid ada satu. Tapi untuk suasana atau keadaan di parents di sekolah saya, mereka memang tidak ada device yang lengkap.
So kalau yang mempunyai adik-beradik, kami sudi pinjamkan netbook lah. Yang pasti tu kamu nak sambung belajar saja. Kalau yang memang tak dapat tu, tak apa. Kamu pagi tak boleh hantar tugasan untuk cikgu pun tak apa. Malam kami pun terima. So sekarang kami macam 24 hours on call. Macam frontliner sama juga. Tetapi sebagai seorang guru, kami bersedia, kami bersabar dan kami terimalah apa yang kami dapat sekarang. Apa murid kami juga akan terima, apa balas mereka kami juga akan terima. Saya rasa stay positif lah disebabkan mereka, ibu bapa juga bertukus lumus untuk nak jayakan semua anak-anak. So sebagai cikgu, kita akan jangan putus asa, kita berikan galakan kepada mereka, kita support mereka. Asal tu akhirnya dapat kepada anak-anak murid kita. Okay, terima kasih Cikgu Chiu. Sangat-sangat menarik ya. Terutama sekali kalau kita tengok sini, apa yang lebih penting adalah being flexible dan empathy sebab keadaan murid-murid kita di rumah ada menarik kalau mereka ditemani oleh datuk dan nenek. Okay, macam mana kita sebagai warga guru nak mudahkan lagi. Dan juga ya, saya pun dengar daripada ramai rakan guru saya, sebab bila dah bagi kerja rumah dekat ibu bapa berada di tempat kerja. Jadi bila balik malam tu baru mulia boleh buat kerja dan jadi malam baru terima. Jadi cikgu sebenarnya masa bekerja dah stretch sampai malam. Okay, jadi tahniah kepada guru-guru di luar sana. Keep hustling, okay, untuk anak-anak murid dan pendidikan negara kita. Jadi last, terakhir sekali pusingan ini untuk Cikgu L. Okay, untuk Cikgu L, kerana kita tahu Cikgu L juga adalah seorang penggiat yang terlibat dalam pasukan inisiatif Cikgu Tiup dengan sangat aktif menggalakkan guru-guru membuat content creation di dalam bentuk video dan sebagainya. Dan mungkin juga ini boleh kita lihat menjawab pada soalan Cikgu Mbehin tadi, apa kaedah yang menarik murid mengikut sesi PDPR, sebab persediaan guru, kita kata content yang guru-guru, persediaan yang guru-guru tawarkan tu akan kita kata mempengaruhi kaedah yang menarik ini. Itu yang pertama. Saya nak tanya Cikgu L daripada segi bagaimana nak memperhebatkan lagi kolaborasi komuniti guru ini, dan juga mungkin tips bagi guru-guru yang baru berkecimpung dengan komuniti baru, baru berpindah di tempat baru, sekolah baru, macam mana nak bekerjasama dengan ibu bapa. Okay, baik. Terima kasih pada sekali lagi Muan Zima. Jadi saya lebih kepada berkolaboratif lah. Saya tak buat kolaborasi sebenarnya. Kalau kita lihat daripada istilah. Okay, so kalau kita dapat lihat bagaimana kita berkolaboratif, saya lihat kepada dua komuniti penting. Yang pertama komuniti guru dan yang kedua adalah ibu bapa tadi. Tapi saya nak sentuhkan yang penting adalah komuniti guru. Sebenarnya sedar atau kita tidak sedar bahawa kita sekarang ni sudah mula banyak memperluaskan, sudah banyak komuniti guru yang di luar sana yang sebenarnya kita tidak sedar ianya telah berkembang dengan besar. Yang seperti mana yang kita ketahui kalau nama-nama besar seperti komuniti guru, kita dapat lihat contohnya sebelum ni kita ada Frog Advocacy, kemudian kalau lately ni kita ada banyaklah macam PJSN, EDD, kita ada Appetition Committee. Dan kita ada banyak lagi sebenarnya komuniti, even cikgu Yu sendiri pun dia buat teacher get certificate punya komuniti pun. Kita dapat lihat bahawa komuniti guru sangat-sangat penting pada sekarang ni. Jadi kenapa ini perlu? Kerana komuniti guru ni bila mereka wujud, sebenarnya dia boleh membuat satu perkongsian yang lebih luas. Okay, kalau dulu kita nak dapatkan ini, kita hanya boleh menghadiri semasa sesi bengkel secara bersemuka. Tapi sekarang ni nak dapat skill ilmu, boleh kita join mana saja komuniti guru yang ada di luar sana. Okay? Dan selain daripada itu, apabila wujudnya komuniti guru ni sama di dalam sekolah, even di luar sekolah sekalipun, kita terafikan bahawa semasa MCO ni kita dapat lihat bahawa guru kita sudah mula menceburkan diri dalam komuniti guru di luar secara atas talian, di mana melalui kaedah ini mereka dapat upgrade skill. Sebab tu kalau saya rasa even Cikgu Fazli, even Cikgu Suli sendiri pun banyak membuat perkongsian di dalam komuniti guru mereka sendiri. Kalau tidak saya, kalau kita boleh check lah sebenarnya jadual, hampir hari-hari cikgu kita ada buat sharing. Jadi sedar atau tidak sedar bahawa komuniti guru kita dah berkembang lebih luas dengan apabila berlakunya isu pandemik ni. Dan yang seterusnya adalah kolaborasi bersama dengan parent. Macam
Azman tadi tanya saya, bagaimana kalau kita berada di tempat yang baru? Okay, macam saya sendiri pun tempat baru. Saya sangat setuju dengan seperti Cikgu Sudi dan Cikgu Fazli. Kita perlu ada hubungan. Kita perlu ada hubungan yang baik bersama dengan komuniti kita. Jadi melalui komuniti ibu bapa ataupun korporat sendiri, kita perlu sokongan mereka. Macam Cikgu Fazli bagi tahu tadi, perlu kita perlu fahamkan kepada parent apa sebenarnya misi dan visi sekolah nak bawa. Begitu juga kalau kita lihat even sekolah Cikgu Fazli semua, mereka mendapat sumbangan, banyak mendapat sumbangan material daripada pihak luar. Jadi di sini pentingnya peranan kita mengadakan jalinan bersama dengan korporat, syarikat korporat. Even terima kasih ya, saya sekali ini mungkin saya nak sebut di sini, terima kasih pada YTL Foundation sebab mereka telah menyediakan banyak inisiatif-inisiatif kepada guru dan pelajar kita. Kalau kepada guru, okey, kepada guru di luar sana, kalau anda ada SIM card sebenarnya jangan terlupa. SIM card tu tiap-tiap bulan memang di-renew 2G secara percuma. Sedar atau tidak sedar, okey? Dan boleh akses melalui platform VNI secara percuma. Okey? Dan begitu juga dengan pelajar kita. Kalau yang Cikgu Susi tadi ni, di mana sekolah mereka telah dibantu ramai pelajar-pelajar dan guru-guru ibu bapa. Mereka yang berpendapatan B bawah B40, mereka mendapat telefon secara percuma. So ini adalah satu inisiatif CSR yang dibuat oleh syarikat korporat pada masa kini yang sebenarnya kita perlu cari. Yang perlu kita, perlu dia lebih diperluaskan. Sebab biasanya kalau kita lihat macam mana nak buat PDPR, macam mana pelajar nak di rumah kalau tak ada device, kalau tak ada internet. Jadi sebenarnya mahu atau tidak, situasi sekarang ni adalah device tu sangat-sangat penting. Device tu perlu ada di setiap rumah dan pelajar kita pun perlu ada device. Nah, jadi itulah kongsian saya pada petang ni. Okay, terima kasih Cikgu Ed. Yes. Ya. Okay, apa kata kita ada soalan daripada Cikgu Wan Beng Heng di sini sebelum kita berakhir. Kita sebenarnya dah di dalam pusingan yang ketiga, ketiga panel dah berkongsi berkenaan dengan kolaborasi dan kolaboratif bersama komiti guru, juga kerjasama bersama ibu bapa. Ada soalan, saya rasa menarik juga soalan ini daripada Cikgu Wan Beng Heng berkenaan dengan apa kekangan yang dihadapi oleh pihak sekolah untuk memperhebatkan lagi sesi persekolahan. So this is something yang I think relatable to everybody. Setiap sekolah ada kekangan ataupun cabaran dia sendiri. Jadi kita nak dengar sikit saja daripada setiap panel berkenaan dengan apa cabaran di sekolah masing-masing. Kita mula dengan Cikgu Fazli dulu. Di Bukit SK Bukit Indah, apa-apa kita kata antara cabarannya sekarang? Okay, so setiap sekolah ada kekangan eh. Okay, so bukannya nak transform sesuatu tu bukannya mudah. Okay, tapi apa yang sebenarnya, apa yang cara untuk hadapi kekangan-kekangan ini ialah kita kena ada data sebenarnya. Okay, so kita punya decision tu based on data. Okay, so kalau macam sekolah saya untuk buat kelas dalam talian tu setiap hari, okay, so kita kena data yang maksudnya murid boleh masuk. Okay, so yang ini telah disokong oleh data lah. Okay, macam sekolah saya tu untuk setiap hari murid yang join kelas dalam talian ialah 60-70%. Dan tahun lepas kita buat e-final exam, okay, di mana 88% murid telah berjaya masuk. Okay, so ada 12% murid sahaja yang tidak berjaya. So adakah kita nak kena ikut yang 12% ni? Okay, mestilah kita kena ikut based on majority lah. Okay, dan sekolah juga telah melancarkan inisiatif di mana kami telah melancarkan borang di mana kita pungut data jika ibu bapa menghadapi kesukaran di rumah, kekurangan peranti ataupun kekurangan data, itu yang kami collect lah. Okay, so daripada kekangan-kekangan ini kita kena cari jalan penyelesaian sebenarnya. Okay, dan kalau ada ibu bapa di sini, okay, jangan terlalu mengharapkan 100% kepada pihak sekolah untuk menyelesaikan masalah anda eh. Okay, so kena usaha sama-sama. Sekolah usaha, parents pun kena usaha lah. Okay, sebagai usaha, sekolah telah mengedarkan link untuk mohon pelan data ataupun peranti dengan YTL Foundation. Okay, so kalau parents tersebut tak nak isi, okay, diri sendiri pun tak nak tolong diri sendiri, itu masalah lah sebenarnya. Okay, itu masalah sikap sebenarnya. So semua sekolah menghadapi kekangan-kekangan yang hebat ni sebenarnya. Okay, tapi bila kita ada data
based on data, itulah kita buat decision yang terbaik untuk semua orang. Okay, kita tak boleh nak puaskan hati semua orang. Okay, so yang at least kita boleh capai kepada yang majoriti ni lah. Okay, so 12% yang tak boleh, takkanlah kita nak ikut yang 12%. So kita mestilah yang ikut yang kepada majoriti 88% tersebut. Okay. Okay, terima kasih Cikgu Fazli. Apa kata Cikgu Suli juga, kekangan yang dihadapi oleh Cikgu dan SJKC Chun Cheng sekarang, the real situation now? Untuk sekarang dah semua masalah dah selesai, tetapi sebelum buka sekolah kami ada buat satu survey form kepada parents. So harap mereka boleh bekerjasama dengan kami, and then kami boleh tahu apa masalah mereka, apa halangan mereka untuk anak-anak mereka sambung belajar. So dengan kesimpulannya, kami dua pilihan. Satu, kami akan sambung juga online class pada jadual yang ditetapkan, tapi tidak paksa, tidak wajibkan. Mereka boleh sambung belajar juga pada masa yang sesuai untuk mereka, tetapi kami ada setkan due date bagi mereka lah. So mereka pun boleh laksanakan tugas-tugas itu. So kena saling bekerjasama antara lain. And then kita pilihan yang kedua adalah modul offline. Modul offline ni sebagai backup sajalah. Kami amat takut juga kalau ada, memang ada murid yang keciciran ataupun ketinggalan. Disebabkan luar bandar, kadang-kadang yang lain tu memang ada problems. Mungkin pagi kami dah hantar mesej semua, dah buat pesanan, dah letak semua. Tapi esokan murid-murid baru dapat mesej itu. So kami nak elakkan masalah ini, so ibu bapa boleh pilih. Bagi mereka ada alternatif, mereka nak module offline pun boleh ataupun kedua-dua mereka ambil pun boleh. Sebagai tambahan pun tak ada masalah, disebabkan kami telah sediakan kepada mereka. So harap yang akan datang tak ada masalah-masalah apa-apa lagi, kita cuba tolong selesaikan. Ya. Okay, dan yang terakhir sekali daripada Cikgu L, kalau kita nak tengok apakah kekangan yang dihadapi oleh sekolah, mungkin secara umumnya ataupun secara spesifiknya. Okay, sebelum tu ini tadi antara kita kata intipati daripada perkongsian Cikgu L yang terakhir tadi, komiti guru, kolaboratif, komiti ibu bapa. Okay, jadi Cikgu L, kekangan yang Cikgu L nampak berlaku sekarang lah. Baik, sebenarnya saya nak ceritakan secara umum lah, macam Azimah tadi bagi tahu kan. Sebenarnya secara umumnya semua sekolah dia menghadapi kekangan, dia menghadapi masalah dan cabaran. Tetapi sebenarnya tetapi apa yang perlu kita lihat adalah locality. Locality di tempat masing-masing. Macam di sekolah Cikgu Fazli, dia ada isu dia sendiri. Di sekolah Cikgu Sulisi, dia ada isu dia sendiri. Even di sekolah saya pun ada isu yang sendiri. Sebab saya pernah mengajar di sekolah bandar dan saya pernah mengajar di sekolah Felda, saya pernah mengajar di kampung, dan tahun ni saya berpindah pula mengajar di sekolah tepi pantai. So tahun ni saya duduk di mengajar budak-budak nelayan lah Cik Suli. Macam Cik Suli juga mengajar pelajar-pelajar nelayan. Okay. Baik, kekangan dia adalah sama sebenarnya. Yang pertama adalah dari segi device. Itu memang kita tidak dapat nafikan bahawa peranti semua orang mengalami isu yang sama. Yang kedua adalah kita menghadapi dari segi kemahiran. Okay, kemahiran. Sebab kalau kita lihat soalan pada Cikgu Wen Beng ni untuk memperkasakan sesi persekolahan untuk 21 kan. Jadi kita melihat pada situasi semasa. Kalau apabila PDBR ni, apa dia punya cabaran dia? Cikgu perlu mengajar online, cikgu perlu menghasilkan konten secara digital. Jadi di sini perlu kita tackle. Kalau ada kalau cikgu ada isu dari segi kompetensi, so kita upgrade the skill. Kalau pelajar ada isu dari segi device, macam tadi lah disarankan pada dengan white condition. Okay, jadi kita melihat, ya, kalau dari segi dana pula, kena ada alternatif buat CSR bersama dengan korporat ataupun sebagainya. Tapi saya sangat suka apa yang dilaksanakan oleh sekolah Cikgu Fazli dan Cikgu Suli sendiri pun, even sekolah kita sendiri pun, kebiasaannya percayalah, sekiranya anda buat sesuatu yang kelainan, anda buat sesuatu yang hebat di sekolah anda, masa itulah insyaAllah memang bantuan akan mudah. Buat dulu, okay. InsyaAllah sumbangan tu memang datang kemudian.
Sumbangan datang kemudian ya. Okay, it's good to know that every school have issues. Ya, betul. Jangan risau, semua ada, kita kata, in their own shoes sendiri. Okay, jangan risau. Dan juga komen bagaimana you all bantu-bantu guru lain untuk positif dan sebagainya. Ini kita simpan untuk kata-kata motivasi yang terakhir sebelum kita berakhir. Okay, jadi sebelum kita kembali dengan ketiga-tiga panelis kita untuk wrap up sesi pada hari ini, kita dah di hujung siaran sebenarnya. Izinkan saya untuk memberi sedikit maklumat berkenaan dengan ini antara dua perkara yang disebut oleh para panelis kita pada hari ini dan menjadi pertanyaan ramai. Inisiatif Learn From Home, belajar dari rumah oleh YTF Foundation. Jadi untuk inisiatif ini ada tiga bantuan yang ditawarkan oleh YTF Foundation, iaitu yang pertama bahan pembelajaran di dalam website Learn From Home, yang mana cikgu-cikgu, ibu bapa dan pelajar hanya perlu masuk ke laman sesawang saja dan akses bahan yang ada tanpa perlu login. Dan mata pelajaran ini adalah mata pelajaran teras Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris, Matematik dan Sains. Okay, boleh digunakan, sangat mesra screen untuk tablet, handphone dan sebagainya. Dan yang kedua adalah data. Di sini juga ada bantuan data ada dua, data untuk isi rumah B40, iaitu kepada ibu bapa. Jadi kepada ibu bapa yang mempunyai anak-anak yang masih bersekolah di sekolah kerajaan, sekolah rendah ataupun sekolah menengah, boleh memohon bantuan data ini up to 5 children, okay, sehingga 5 orang anak. Jadi kalau ada 5 orang anak boleh dapatkan 5 SIM, setiap SIM tu ada 40 gig. Okay, kalau dah habis 40 gig yang percuma itu boleh top up dengan kadar yang rendah saja, kalau tak salah saya RM1 untuk 10 gig. Okay, jadi kalau ada anak lebih pada 6 orang, hanya tahap kepada 5 saja. Jadi harap ini sangat membantu kepada ibu bapa. Dan jangan lupa juga ada juga bantuan data untuk guru. Untuk guru ada bantuan peruntukan sebanyak 2 gig setiap bulan sekiranya cikgu masih mempunyai SIM card YAS yang masih aktif. Okay, boleh terus gunakan. Bagi tak pasti sama ada SIM cardnya masih aktif ataupun tidak, boleh lihat kepada permohonan ini, mohon. Jadi pihak YTF Foundation akan check. Kalau aktif boleh terus gunakan, kalau tak aktif mereka akan menghantar SIM card yang baru bersama 2 gig data setiap bulan percuma. Dan kalau dah habis 2 gig tu boleh top up yang dengan kadar yang rendah tadilah. Dan yang ketiga, bantuan telefon kepada B40 ini yang paling ramai sekali yang tanya. So check out in this website, semuanya ada di dalam website ini untuk bantuan telefon untuk B40. Pastikan keluarga tersebut adalah penerima BPN dan kita memerlukan penama. Sesiapa sahaja boleh menjadi penama, tidak terhad kepada guru sahaja. Jadi guru boleh bantu keluarga ini untuk mendapatkan sama ada jiran ataupun pegawai-pegawai yang mengenali keluarga ini untuk menamakan keluarga ini untuk menerima bantuan telefon. Kita terima banyak sangat permohonan. So bear with YTF Foundation. Ada yang terpaksa tunggu sampai sebulan, dua bulan dan tiga bulan untuk mendapatkan telefon kerana terlalu banyak permohonannya. Tapi I think this is still insyaAllah membantu daripada membantu jugalah ya. Jadi ini sesuatu yang maybe cikgu nak check out. And finally kita ada Komuniti guru LipIn, okay, di mana di sini komuniti guru LipIn, Digital Teacher Community daripada Front Asal, di mana kami ingin mengajak cikgu-cikgu semua join menyertai komuniti ini untuk berkongsi berkenaan dengan digital learning. Dan tak terhad kepada perkongsian Front sahaja, kita menggalakkan cikgu-cikgu untuk berkongsi apa sahaja yang berkesan untuk digital learning ini. So untuk menyertainya sangat mudah saja, bit.ly/lipinfrontasia, masuk saja kepada pautan tersebut dan klik join. Jadi itu sedikit sebanyak maklumat daripada saya dan kita dah sampai ke hujung rancangan. Jadi kita nak bawakan kembali para-para panelis kita bersama kita. Terima kasih meluangkan masa hari ini bersama kita selama 1.5 jam, Cikgu El Gamilo dari Terengganu, Cikgu Fazli Ishak dari Johor dan Cikgu Chusuli daripada Kedah. Jadi kita nak dapatkan pesanan terakhir daripada Cikgu, kata-kata semangat daripada Cikgu kepada guru-guru di luar sana. Bagaimana nak memotivasikan, bagaimana kita boleh menginspirasikan sesama kita guru. Jadi kita mulakan dengan Cikgu Suli dulu. Okay. Saya rasa sebagai seorang guru, kita perlu mengemaskan diri dan dari segi luaran tetapi dalaman. Our heart is very very important dan sentiasa memahirkan diri pada bila-bila masa. Teruskan perjuangan dengan mempelajari ilmu yang baru, kurangkan benda yang tidak bagus seperti emosi yang negatif dan membuka ruang untuk menerima benda atau ilmu yang baru.
Okay, terima kasih Cikgu Jusuli. Apa kata kita kena dengarkan seterusnya kata-kata motivasi pesanan pada guru di luar sana daripada Cikgu El Gamilo. Okay, terima kasih. Jadi pesanan pada saya pada cikgu-cikgu semua di luar sana, apa yang nak, apa yang netizen kata di luar sana kan? Kalau macam sebelum ni macam-macam, dia orang kata cikgu sepatutnya kena potong gaji, separuh gaji dan sebagainya. Actually sebenarnya cikgu adalah frontliner dari aspek pendidikan. Jadi sekarang kita dapat lihat bahawa cikgu sebenarnya frontliner. Macam cikgu sendiri bagi tahu, cikgu adalah 24 hours sekarang ni. Kadang-kadang saya pun ada juga terima mesej 1-2 pagi. Bukan daripada cikgu, pada murid pun ada. Sebab macam bagi tahu tadi lah, kan? Mereka tiba-tiba waktu malam baru boleh. Jadi apapun ada cikgu-cikgu di luar sana, teruskan berjuang, stay safe, stay at home. Okay, terima kasih Cikgu El. And last but not least, kita nak dengar daripada Cikgu Fazli Ishak, apakah pesanan Cikgu untuk rakan-rakan guru di luar sana? Okay, kepada guru-guru di luar sana, so dengan keadaan sekarang ni kita kena embrace lah perubahan dunia pendidikan. Okay, so jangan jangan tolak perubahan. Dan kepada kata-kata netizen tu, okay, tugas dia orang mengutuk, mengeji ke, okay, tapi tugas kita ialah mendidik dan mengajar murid-murid supaya menjadi better future lah daripada untuk generation pada masa akan datang. So macam Cikgu El cakap, saya pun ada mesej, dapat mesej pukul 3 pagi minta ID, okay, tapi esoknya lah reply-nya. Okay, so apa-apa pun yang cikgu buat, so ikhlaskan hati, so stay positif lah. Positif ni sangat-sangat penting. Okay, walaupun kadang-kadang saya sebab manusia ni, kita tak terlepas daripada sifat kita rasa nak marah ataupun kita hilang sabar. Okay, so whatever pun, tenangkan diri, okay, dan stay positif lah. Okay, abaikan kata-kata negatif yang telah dilemparkan oleh orang lain. Itu saja. Netizen-netizen. Yeah. Okay, baik, terima kasih Cikgu Fazli. Terima kasih kepada tiga-tiga panelis bersama saya selama 1.5 jam dan lebih dah ni, dah 5 minit dah lebih dah ni. Jadi kita terima kasih juga kepada para penonton yang bersama kita daripada awal sampai akhir. Semoga bermanfaat kepada cikgu semua. Daripada pihak rakan-rakan panelis, saya meminta maaf sekiranya ada kekurangan ataupun kesalahan bahasa daripada pihak kami. Sehingga kita jumpa lagi, dan cikgu-cikgu di luar sana teruskan berjuang. Keep positive, spread the positive vibes. Teruskan pengumuman anda, insyaAllah dibalas dengan sewajarnya oleh Tuhan Yang Maha Esa. Okay, sampai kita jumpa lagi. Jangan lupa meet, share and learn pada hari Rabu, 10 hari bulan Februari, bersama kupasan baru dan panel-panel yang baru kita akan umumkan pada hari Isnin depan. So until we meet again, bye. Assalamualaikum dan selamat petang. Assalamualaikum. Selamat petang.